Kalau saya mati, jangan bagi tahu anak-anak. Saya bila dia cakap jangan bagi tahu anak-anak, saya terus nyanda juga, menitik air mata saya. Kenapa kak cakap macam itu? Anak-anak kita tu kak. Anak ustaz. Saya duduk dengan ustaz 3 tahun, masuk tahun keempat. Sekali pun dia orang tak telefon. Sekali pun dia orang tak datang tengok. Saya ni mak dia orang. Jadi kalau saya mati ustaz, ustaz jangan beritahu. Ni tuan-tuan, anak-anak kita cabaran. Tuan-tuan ingat anak-anak tuan-tuan yang duduk berlari di luar tu nak belah kita ke nanti? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wabashiril ladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sadaqallahul azim. Terima kasih Tuan Imam laku pengacara majlis, Tuan Nazir dan seluruh ahli-ahli jawatan kuasa masjid, pegawai-pegawai masjid, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran Allah menggunakan perkataan ayat. Banyak kali Allah Ta'ala sebut perkataan ayat. Allah Ta'ala sebut tilka ayatullahi natsluha alaika bilhaq. Inilah dia suatu tanda kebesaran Allah. Ayat maksudnya ialah tanda-tanda. Tilka ayatullah, ini adalah tanda-tanda kekuasaan Allah. Orang Melayu faham ayat tu ayat lah. Tapi perkataan ayat yang disebut oleh Allah ialah tanda-tanda kekuasaan, tanda-tanda kebesaran Allah. Dan tanda-tanda kebesaran Allah ni berada di mana-mana sekalipun. Pada tubuh badan kita, wa fi anfusikum. Pada tubuh kamu, kata Allah, ada tanda-tanda kebesaran Allah. Tengoklah di langit, ada tanda kebesaran Tuhan. Menyelamlah di dalam laut, ada tanda kebesaran Tuhan. Menggembaralah di atas muka bumi ini, tuan-tuan, ada kebesaran Tuhan. Semuanya ini menunjukkan kepada kita bahawa Allah itu ada. Allah itu wujud. Allah maha berkuasa. Malah diri kita ini pun, tuan-tuan, adalah tanda-tanda kebesaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Dalam kita sedar ataupun kita tidak sedar, kita selalu melihat tanda-tanda kebesaran Allah itu di langit. Tengok langit, kita rasa bahawa itu tanda kebesaran Tuhan. Betul? Betul. Tak salah pun. Sebab itu Allah Ta'ala banyak bersumpah di dalam Al-Quran dengan perkara-perkara di langit. Wasyamsi wal qamar wal nazi'at wan najmi was sama'i. Allah Ta'ala sumpah, Allah bersumpah dengan kehebatan di langit. Demi langit, demi bintang, demi bulan, demi bintang yang bergerak cepat. Allah bersumpah juga dengan benda yang hebat-hebat, antaranya siang dan malam. Wal laili wan nahar. Allah juga bersumpah dengan buah-buahan. Wattini wazzaitun, tanda kebesaran Tuhan, buah tin dan zaitun. Allah juga bersumpah dengan negeri. Wahadhal baladil amin, negeri Mekah tu Allah bersumpah demi negeri Mekah yang berada dalam keadaan aman. Allah juga bersumpah dengan perkara-perkara yang kita tak nampak. Wal fajr, demi waktu fajar. Wal asr, kita tak nampak masa tetapi adanya masa.
Kita tak boleh pegang masa. Kita tak boleh tahan masa. Dia akan terus berjalan. Wal asr, wadduha. Allah bersumpah dengan benda-benda ini. Tetapi kalau tuan-tuan sedar ataupun tidak, satu-satunya Allah bersumpah dengan lain daripada bumi, langit, Al-Quran, matahari, bulan, bintang, yang Allah sumpah satu-satunya tuan-tuan di dalam Al-Quran dengan manusia. Allah bersumpah dengan satu benda yang ada pada manusia. Surah Al-Hijr ayat 72. Allah bersumpah, la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah bersumpah demi umur kamu wahai Muhammad. Bayangkan tuan-tuan, Allah bersumpah demi umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah bersumpah dengan Quran. Yasin wal Quranil Hakim. Allah bersumpah demi Al-Quran yang bijak. Allah bersumpah dengan masa. Wal asr, innal insana lafi khusr. Tetapi dalam surah Al-Hijr ayat 72, demi umur Nabi Muhammad. Mana ada orang tuan-tuan Allah sumpah menggunakan umur dia? Allah bersumpah menggunakan apa? Umur hanya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umur Nabi itu apa? Daripada baginda lahir sampai baginda wafat, itu umurnya. Kata Allah Ta'ala, demi umur Muhammad. Maknanya umur Nabi Muhammad itu mulia. Umur Nabi Muhammad itu mulia. Daripada bila? Daripada baginda lahir sampai baginda wafat. Maka memuliakan kelahiran Rasulullah itu tidaklah bercanggah. Memuliakan hari lahir Nabi Muhammad itu tidaklah salah. Memuliakan kelahiran baginda yang disebut sebagai Maulidur Rasul adalah tidak bid'ah. Kerana Allah pun memuji umur Nabi Muhammad. Apasal kita tidak suka dengan kelahiran dan tarikh kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang kata, apasal kau sambut Maulidur Rasul? Kami sambut sebab Allah pernah memuliakan hari kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Kata Allah pada Nabi Isa itu apa? Dimuliakan apa? Yauma wulidtu. Dimuliakan Nabi Isa pada hari kelahirannya. Kalau Nabi Isa itu pun Allah muliakan pada hari kelahirannya, Nabi Muhammad itu adalah Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin, penghulu kepada segala Nabi. Takkan tidak dimuliakan ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang kedua, perkataan ayat, tanda-tanda kebesaran Allah, bukan setakat ada di langit, bukan setakat ada di bumi, bukan setakat ada di laut. Dia ada pada diri kita. Surah Ar-Rum ayat 21. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah ialah dijadikan kamu ini berpasang-pasangan supaya kamu merasa tenteram dengannya, dan dijadikan kepada kamu mawaddatan wa rahmah, perasaan cinta mencintai, perasaan kasih mengasihi. Tuan-tuan, jangan nampak bintang itu tanda kekuasaan Allah saja. Jangan duk nampak ikan dalam laut yang tak masin tu tanda kekuasaan Allah saja. Jangan duk rasa bahawa tanda-tanda kekuasaan Allah mayat Firaun tak reput. Jangan duk ingat tanda-tanda kekuasaan Allah Ashabul Kahfi tidur 300 tahun lebih. Tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah jadikan tuan-tuan ni berpasang-pasangan, ada isteri, ada suami. Isteri kita tu tanda kekuasaan Tuhan. Akak-akak, suami akak di depan ni tanda kekuasaan Allah. Sebab ada orang yang tak kisah pun dengan isteri dia, tak peduli pun dengan suami dia. Sedangkan itu tanda kekuasaan Allah.
Mana ada orang lahir-lahir tuan-tuan bawa surat nikah? Beranak-beranak je keluar surat nikah. Mak tengok dulu siapa jodoh kau. Oh, Pak Mat tempel. Tak ada tuan-tuan. Tak ada pun. Tapi bila umur meningkat, bila umur meningkat sampai satu saat, dipertemukan jodoh. Ada orang yang bertemu jodoh, tak kenal pun. Tak kenal. Kenal tu masa akad nikah. Allah. Itu yang bila masuk dalam bilik, nak sarung cincin. Pakai purdah isteri dia. Bila nak sarung cincin, tukang orang tengah tu, Mak Andam tu, buka lah purdah tu, suami nak tengok. Buka pengantin perempuan. Buka-buka misai. Tutup balik tu kan. Allah tu yang bagi purdah tu, misai banyak tu kan. Tak kenal. Tapi tu jodoh. Sekarang anak 8. Dalam tak kenal tu 8 anak. Bayangkan kalau kenal 18 tu kan. Antara orang yang tak kenal isteri dia, tiba-tiba dijodohkan ialah orang yang depan tuan-tuan. Mak saya jodoh. Kahwin. Muda lagi mak. Kahwin. Baik mak. Umur 22. Mak suruh kahwin. Isteri 26. Mak tak ada duit. Mak belanja. Baik mak. Ada duit bayar balik? Bayar mak. Astagfirullahaladzim. Sabarlah tuan-tuan. Maka saya pun tuan-tuan nak pergi akad nikah naik kereta kawan saya. Mak saya kereta depan. Masih tu mana ada handphone. Tak adanya handphone. 3-4 kereta ikut. Mak saya masuk jalan kampung. Berselisih dengan jalan kecil. Saya terberhenti pula. Kawan-kawan pun terberhenti. Mak lepas ke depan. Oh, sudah. Mana pula rumah pengantin ni? Aduh. Jalan-jalan-jalan tuan-tuan, jumpa rumah kenduri. Kawan saya kata, okey, alhamdulillah sampai. Parking. Saya pun keluar, betulkan kopiak, betulkan samping. Bawa hantaran. Hui, hui ya hui. Lintas jalan. Ada orang tua naik motor. Oi, bukan sini, depan lagi. Tuan-tuan bayangkan kalau saya duduk sila rumah pengantin tu. Pengantin perempuan tu kata, mak ni orang mana? Ni mak bukan hak ni, mak oi. Mampus tuan-tuan. Masuk harian metro pula. Bila ada akad nikah tuan-tuan, naik qadi pun silap. Dia pergi tanya kawan saya. Ni alamat depi lah apa semua ni. Ustaz, bukan saya ustaz ni, hak sebelah ni. Oh, silap. Bila dah depa semua balik, saya pun selesai akad nikah, duduk seorang-seorang di rumah tu. Apa pun nak buat. Nak buat apa? Masa tu bukannya ada wifi. Masa tu bukan ada Gegar Vaganza ke apa nak tengok. Duduk atas tangga, duduk melengung seorang-seorang. Saya tengok lori syarikat Canopy. Datang, bukan datang ambil kemah, datang ambil kerusi. Dua orang je pekerja dia. Saya pun turun angkat kerusi buah atas lori. Bapak mertua saya datang. Nak hantar ke mana ni? Tak tahu saya apa. Banyakkah jemputan musim cuti sekolah ni? Tak tahu saya apa. Rupanya dia ingat saya tu pekerja Canopy. Bayangkan. Dia pun tak cam. Aduh, wah kau. Tuan-tuan, ada orang yang berkahwin dengan orang yang paling dia benci. Dia cikgu sekolah, balik jalan kaki rumah sewa. Ada orang kampung naik scrambler. Naik RXZ. Seorang saja ke? Tak nampak aku seorang, buta. Nampak kan. Besok ngorak lagi. Nak tumpang? Tak payah. Seminggu dia ngorak. Seminggu tak ngorak, udah rindu cikgu tu. Mana pula mamak seko ni? Kata dia tentang. Tahun depan nikah dengan mamak. 8 lagi anak dia tentang. Dalam-dalam tak bentak suka tu, 8 anak dia. Kalau suka, 18 lagi anak tentang.
Antara kebesaran Allah ialah dijadikan kita berpasang-pasangan, lahir di pucung. Ni beranak di pucung sekolah, di pucung semua, di pucung. Suaminya orang mana? Pontianak, Indonesia. Astagfirullahalazim. Matching betul, satu pucung, satu Pontianak. Tanda-tanda kebesaran Allah. Ingat kan dapat orang pucung? Tak, Pontianak Kalimantan dapat jumpa. Saya setakat Pontianak Kalimantan, saya tak heran, sama-sama Islam, Melayu dua-duanya. Ada orang yang lagi pelik, jodohnya Nun Zimbabwe. Nama Mugabe nama dia. Tak macam mana kau kenal entah lah mak jodoh mak gitu dia. Inilah dia di antara tanda-tanda kekuasaan Allah. Daripada tak suka, timbulnya perasaan sayang, timbulnya perasaan mawaddah. Ni nama dia mawaddah. Tengok saja dia rasa semacam tu, nama dia mawaddah. Tengok aja perempuan tu, perempuan tu tengok aja lelaki, ya Allah, rasa macam macam apa? Tak tahu. Dak dik duk di dalam dada, dak dik duk, makna tu nama dia mawaddah. Tak bercakap rindu, tak tengok rupa rindu, tu yang duk tengok bumbung rumah. Rindu sangat, namanya apa? Mawaddah. Maka Allah satukan mereka, tanda-tanda kekuasaan Allah. Lambat balik, susah hati, tak bercakap rindu, tak jumpa rindu, itu nama dia apa? Mawaddah, peringkat awal perkahwinan. Tetapi bila dah lama berkahwin macam kita ni tuan-tuan, Allah kata warahmah, datangnya perasaan belah kasihan. Sekarang ni, makcik-makcik dengan suami ni, makcik-makcik rasa apa? Belah kasihan. Anak bersalin di Putrajaya. Mak pergi jaga seminggu. Seminggu mak balik. Mak, kejapnya, duduk lama sikit, baru seminggu saya bersalin. Bapak kamu tu, tak apa dia makan. Kesian orang tua tu, nampak? Dia akan sebut, kesian bapak kamu. Mak, dia pandai lah mak pergi kedai tom yam tu, mak oi. Bapak kamu tu dia bukannya makan orang siang masak, mak saja yang dia makan. Habis tu takkan dia tak pandai masak mak? Mak ayah kamu tu jangan kata nak masak, nak buka dapur gas pun tak pandai. Hari tu sejam, sejam dibukanya rupanya gas habis. Astagfirullahaladzim. Mak kesian dekat bapak kamu tu. Nampak tak? Itu namanya apa? Rahmah. Ni abang-abang dah kahwin 40 tahun. Isteri di rumah tu Allah, penyakit gout. Kejap-kejap gout, kejap-kejap gout. Duduk di hospital lagi lama daripada duduk di rumah. Kita jumpa dengan Pak Mat Tempel. Abang, mana Mangah Lima? Mangah kamu di hospital, biasalah dia tu gout. Kata jaga siapa jaga makan Pak Mat ni? Allah, aku ni dapat makan di masjid pun syukurlah. Aku tu pisang yang aku ambil pada hari Jumaat pun sampai sekarang tak ada lagi, kata dia. Setandan buat balik pisang tu. Pak Mat tak nak kahwin lain? Kahwin lain lah Pak Mat. Aku bukan tak nak. Aku kesian pada maklah kamu. Nampak? Aku kesian pada maklah kamu. Ini nama dia apa? Nama dia rahmah. Kata Allah, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah jadikan kita berpasang-pasangan. Apa makna pasang? Ni nama dia air mineral. Apa pasangan dia? Gelas. Ambil air, tuang. Baru matching. Satu botol, satu gelas. Itu nama dia pasangan. Benda yang tak sama, jadi sama. Itu nama dia pasangan. Tapi kalau dua-dua botol yang sama, macam ni botol, ni botol, ni bukan sepasang. Ni dua botol nama dia. Faham? Sebab hari ni ada orang jantan nak nikah dengan jantan. Tu bukan sepasang, bengong. Ipin, siapa pasangan kamu? Upin. Oh, sudah tuan-tuan. Tu bukan pasangan. Pasangan ini berbeza. Kerehnya pasangan dia sarung itu.
bulan pasangan dia bintang, langit pasangannya bumi. Itu makna pasangan laki perempuan, bukan perempuan dengan perempuan, jantan dengan jantan. Sepasang pasangan G telah melangsungkan perkahwinan semalam di Australia. Sepasang apa jantan dengan jantan? Itu bukan tabii, itu luar tabii. Apa ke jantan nak menikah dengan jantan? Ya Allah, pelik tak? Ada yang berpasangan pula dia minat ke betik apa nama binatang. Dia tak minat dengan manusia, dia minat dengan binatang. Orang suruh dia jaga lembu korban, dia rogohnya lembu. Allah. Tok Bilal perasan apa hal lembu tu lain macam bunyi. Pergi ngendak, astagfirullahalazim. Lembu pun dirogoh lupa hut. Berhati-hati lah opa. Opa jangan cakap opa dah tu eh, tak ada siapa nak ngorak dah ustaz. Jangan cakap pa. Buat jalan tergelek, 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 dirogoh jamaah Allah. Sekarang zaman syabu, zaman ekstasi. Ha, ke hospital pa. Umur 74 dirogoh. Tak masuk wad. Wartawan datang temu ramah, opah tak melawan ke masa kena rogol? Mula-mula melawan juga, lama-lama biarlah. Oh sudah tuan-tuan, janda mana pula ni tuan-tuan? Ada yang mendakwa dia berkahwin dengan bunian. Abang Haji kahwin. Saya kahwin, tak pernah nampak isteri. Dia bukan alam manusia, dia alam apa pula? Dia alam dunia. Sebab tu rumah Pak Ji semua warna kuning. Lamsir kuning, kapet kuning, katil kuning, cadar kuning, semua kuning. Sebab isteri Pak Ji keturunan dunia. Ada anak Pak Ji? Ada 5. Pak Ji nampak dunia tu? Saya nampak lah, korang memang tak nampak. Macam mana kalau Pak Ji nak jumpa dia apa semua? Pak Ji panggil dia lah. Per! Per! Datanglah bunian tu. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah hentak. Tu nama dia hantu bunian. Cerita Kak Limah. Bapak dia pakai tu. Kopiah tajam, serban. Dingin malam tu. Oh, panggil bunian dengan perupanya. Kalau ada orang yang berdakwah isterinya jin, isterinya bunian, nampak benar nipu tuan-tuan. Allah Ta'ala sebut pasangan kamu adalah daripada kalangan kamu sendiri, daripada kalangan manusia. Jangan tuan-tuan duduk di kelentong pergi berubat dengan bomo. Macam mana kamu tahu saya sakit? Isteri saya yang kabur. Isteri saya ni daripada jin. Kita pun percaya dengan dia sebab dia kata isteri dia daripada jin. Tuan-tuan, Allah sebut Ar-Rum ayat 21. Isteri kamu, pasangan kamu, suami kamu daripada kelompok kamu. Kelompok kamu apa? Manusia. Jadi kita faham betul-betul bahawa isteri kita, suami kita adalah tanda-tanda kekuasaan Allah. Benda yang paling pelik, asal seorang, sekarang berdua. Kahwin setahun, jadi 3. Naik 4 tahun, jadi 2. Naik 6 tahun, jadi 3. Daripada tak ada anak, ramai dah anak sekarang. Daripada tak ada anak, dah ada bercucu. Dan sekarang cucu pula nak kahwin. InsyaAllah tak lama lagi cicit. Bukankah pelik itu? Macam mana satu manusia boleh mengandungkan manusia? Macam mana satu anak dara yang kecil pinggangnya, yang ramping pinggangnya, boleh melahirkan 2 anak dalam perut dia. Dia simpan dalam rahim 2 anak kembar. Ada yang 3 anak kembar. Heran kita. Din, tahniah. Kamu dapat anak lelaki. Alhamdulillah. Tapi bukan seorang. 3. Ya Allah. 3 bidan. Ya, 3. Tak nak 3, nak 1 je. Sumbat balik 2. Bila dah beranak, tak boleh pula masuk balik dalam rahim ibu. Padahal baru je keluar.
sepatutnya boleh dimasukkan balik. Doktor, masukkan balik. Saya rasa tak bersedia dapat anak kembar. Saya nak seorang syukurah. Yang ni sumbat balik. Tahun depan keluarkan balik. Tak boleh, tuan-tuan. Ini tanda-tanda kekuasaan Allah. Min nutfatin amsyajin nabtali. Daripada air itu dijadikan kamu. Bayangkan, tuan-tuan, daripada air jadi mata, air jadi hidung, air jadi jantung, air jadi buah pinggang, air jadi daging, air jadi darah, air jadi manusia. Hebatnya tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu saya kata tadi, jangan tuan-tuan duk seronok sangat kehebatan Ashabul Kahfi. Jangan duk rasa hebat sangat Firaun tu, piramid tak runtuh. Hebatkan kita dulu. Allah jadikan kita daripada air, daripada kasih sayang mak bapak kita, akhirnya jadi kita boleh bercakap, boleh melihat, boleh mendengar. Ini adalah tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, yang ketiga. Bila kita sebut suami dan isteri, apa masalah kita? Masalah kita, tuan-tuan, kita tak rasa pun isteri kita tu Allah yang bagi pada kita. Masalah kita ialah kita tak anggap suami kita tu adalah anugerah daripada Allah. Siapa yang jodohkan kita? Allah. Habis tu, kenapa tak agungkan pemberian Allah? Allah yang bagi isteri. Berapa ramai di kalangan kita ni yang tak ada isteri? Nama mak teruna. Sampai sekarang teruna. Ada orang yang nama mak dara. Sampai mati pun dara. Tapi abang ni Allah Ta'ala bagi isteri bang. Ada perempuan yang umurnya 14 tahun. Dah nak kahwin. Pakwanya pula dah jenam 12 tahun. Cikgu panggil saya, kaunseling budak darjah 6. Darjah 6, tuan-tuan, bercinta dengan budak tingkatan 2. Saya kata, abang, kamu baru 12 tahun abang. Kencing pun bengkok lagi. Dah cakap pasal nak menikah. Kalau akak ni 14 tahun layaklah menikah. Dah cukup umur dah. Kamu ni. Apa dah jadi kamu ni? Tuan-tuan, di antaranya ialah, masalah kita ialah, kita tak anggap isteri kita tu anugerah Tuhan. Allah yang jodohkan. Sebab itu kalau kita nak jadi bahagia, nombor satu, nak jadi tenang, sakinah, nombor satu, ingat, suami atau isteri kita adalah anugerah daripada Allah. Berapa ramai yang bersyukur? Berapa ramai yang terima kasih? Lepas mayang, ya Allah, terima kasih ya Allah bagi seorang suami pada aku, ya Allah, terima kasih ya Allah. Ya Allah, terima kasihlah kau anugerahkan isteri pada aku, ya Allah, terima kasih Tuhan. Yang banyaknya menyesal. Menyesal banyak. Dia suruh isteri dia buat air. Lihat, buat air kejap dahaga ni. Abang buatlah kejap. Amboi, kejap ya pun. Kamu tak dengar ke ceramah Ustaz Kazim semalam? Yelah. Leha tu bangun pergi ke dapur. Suami tengok. Macam mana boleh menikah dengan dia ni? Aduh. Balancing out. Alignment lari. Aduh. Kenapa cakap macam itu? Tengok isteri tu berjalan. Dia anugerah daripada Allah. Dia adalah jodoh daripada Allah. Allah yang jodohkan aku dengan dia. Aku kena jaga dia elok-elok. Berapa ramai yang faham ni? Berapa ramai isteri bila tengok suami start motor, pakai helmet, naik motor Y3 suku pergi kerja. Pukul 6:30 hujan pula. Abang, hujan ni bang. Tak apalah, ada baju hujan. Elok tu abang. Yalah, insya-Allah. Suami sarung baju hujan, tarik zip, pakai helmet full face. Naik motor Y3 suku.
Berapa ramai isteri cakap, ya Allah, terima kasih bagi suami ke aku. Allah selamatkanlah dia, ya Allah. Yang banyaknya menengok bapak kamu tu bodoh. Orang nak kata beli kereta tak nak nampak tu. Kami usah, bodoh. Bodoh dia kata orang tua tu tu. Memang bapak tu kadang-kadang bodoh betul pun. Belete tak habis-habis. Bulan depan beli kereta. Bulan depan beli kereta pula. Elok pergi kerja dalam hujan naik kereta. Setengah jam dia telefon pula. Leha, abang ni. Ha, kereta rosak. Ha, suruh anak, suruh Aiman hantar motor. Ha, kereta rosak ni. Ha. Isteri cakap, kan, ya Allah, kan kamu repair tu, bang. Tu saya kata, jangan beli kereta second hand. Rosak tak berhenti. Suami jawab, sebab rosak tak berhentilah abang beli. Kereta lain kalau rosak berhenti. Ha, eloklah abang. Pandai betul menjawab macam tu, tuan. Cubalah tuan-tuan kita ubah pahaman kita bahawa isteri kita adalah anugerah daripada Allah. Suami kita adalah anugerah daripada Allah. Apa maksudnya? Aku nak cari syurga, aku nak masuk syurga, aku nak dapat syurga dengan jalan aku berbakti pada suami aku, aku berbakti pada isteri aku. Ini adalah salah satu sumber bagaimana aku nak dapat pahala. Alhamdulillah. Barulah hati jadi tenang. Akak-akak, ingat ni jalan nak masuk syurga. Kalau akak tak anggap ini jalan masuk syurga, hati akak tidak akan sakinah. Suami balik kerja pukul 6. Muncung bibir. Bang. Ya. Tadi pergi hospital. Pergi klinik. Buat apa? Cek doktor. Oh. Kamu pula yang cek dia. Patut dia yang cek kamu. Orang cakap betul lah, main-main pula. Apa kata doktor? Mengandung pula. Dah berapa minggu? 3. Habis tu, pemusalah. Yang kecil tu abang, tak pandai cakap lagi abang. Weh. Dah lupa pula. Orang dah cakap. Tak nak, tak nak lah. Yelah, nak macam mana Tuhan nak bagi? Memanglah Tuhan nak bagi, tapi kalau awak tak usir, tak jadi. Astaghfirullahalazim. Boleh akak reda? Bang, tadi doktor periksa, dah lekat pula. Alhamdulillah. Syukur bang. Yang keberapa leha? 13. Alhamdulillah. Baru rasa tenang. Masalah dia sekarang, akak tak jadi tenang sebab akak tak ingat itu Allah bagi. Anak Allah bagi, rezeki Allah bagi, suami Allah bagi, isteri Allah bagi, mak mertua Allah bagi. Dapat seorang suami, berapa benda lain dapat? Abang-abang dapat seorang isteri, berapa benda lain abang-abang akan dapat? Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Allah Taala sebut, nikahlah kamu mana-mana perempuan yang bujang di kalangan kamu, yang tak ada suami di kalangan kamu, ataupun orang-orang yang susah di kalangan kamu, kahwinlah dengan mereka yang kamu suka padanya. Dan kalau kamu miskin, Allah akan kayakan kamu dengan kelebihan daripada Allah. Orang tanya saya, ustaz, bagaimana nak jadi kaya? Kahwin. Dalil ayat yang saya bacakan tadi, Allah akan bagi kaya lepas kamu kahwin. Sebelum abang kahwin, abang tak ada pun kereta. Lepas kahwin, 3 kereta sekarang. Semua nama binatang. Kelisa, angsa, semua dapat. Itu baru 2 ustaz. 1 lagi kereta sorong. 3 tuan-tuan. Allah Ta'ala bagi. Akak-akak cuba tengok lepas kahwin, berapa banyak baju akak. Tudung saja 1 almari. Boleh buka butik kat pucuk ni. Tudung, bawal, siakap, oning, semuanya ada. Allah bagi kaya tak? Allah Ta'ala bagi pada kita macam-macam. Anak dapat, harta dapat, kenaikan dapat, semua dapat. Masa kita bujang,
pinggan cuma 4, bantal ada 2. Sekarang rumah sewa kat 4, 4 bilik tidur, 3 bilik air. Bayangkan kalau kita seorang isteri, Allah bagi rumah, Allah bagi kereta, bayangkan kalau abang-abang ada 4 isteri. Subhanallah. Ni aku malas dengar ceramah ni. Saya cuma cerita je. Allah kata Allah akan bagi rezeki lepas kita kaya. Inilah petua nak jadi kaya. Allah Ta'ala bagi rezeki pada isteri kita, Allah bagi rezeki pada suami kita. Ingat, ini adalah anugerah daripada Allah. Bersyukur. La in syakartum la azidannakum. Baik, apa makna bersyukur? Bawa isteri beribadat kepada Allah. Bimbing isteri beribadat kepada Allah. Bimbing suami kita, ajak suami kita beribadat kepada Allah. Tu syukur. Tuan-tuan, saya datang-datang tengok masjid tuan-tuan macam ni. Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, tabarakallah. Dalam kampung masjid macam ni, Allah. Saya tanya anak-anak yang duduk main di luar, korang tak main futsal ke padang? Dah main dah, penat, kata dia. Oh, elok ada tuan-tuan. Itu jawapan. Sana pula tasik, depan pula dataran. Apa yang nak menghalang kita, bawa keluarga kita, mari beribadat di masjid ni? Mana abang-abang yang bawa isteri abang-abang, tahniah. Mana akak-akak yang bawa suami datang, bagus. Mana yang belum bawa isteri kita, berjemaah di sini, bawa. Ini kita maghrib datang masjid, dia duduk tengok TV. Pukul 7 petang drama. Suamiku sotong, isteriku udang, anakku rimau. Semayang maghrib pukul 8. 8.15 masuk isyak. Kemudian komplain, ya Allah, baru je semayang maghrib dah isyak, astagfirullahaladzim. Betul lah Imam Mahdi nak keluar. Apa kena mengena Imam Mahdi dengan kau semayang lewat? Nama mana nipu ya tuan-tuan? Tak ada kaitan langsung. Bawa isteri datang, bimbing dia. Sebab kita nak mengajar isteri tak pandai. Kita nak jadi imam pada isteri kita pun tak pandai. Bukan tak pandai ustaz, belum ada keberanian. Bawa-bawa lah semayang jemaah. Syukur. Leha, mai semayang jemaah. Cuba abang ajak macam tu sekali. Mana yang belum pernah semayang jemaah? Leha, mai semayang jemaah. Apa bang? Semayang jemaah. Kejap. Berlari masuk bilik air ambil wuduk. Tunggu abang. Allahu Akbar. Semayang zuhur berjemaah. Ya Allah. Pilihan yang tepat. Tiba-tiba suami semayang zuhur, dibacanya kuat Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Silap pula pilihan aku ni. Suruh mengaji tak nak, suruh datang kuliah tak mau. Masjid macam ni punya cantik, bagus dah, mengaji je lah. Sebab kita adalah suami, kita kena bimbing dia orang. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kita yang kontrol dia orang, kita yang bimbing dia orang. Tunjukkan kita punya suami. Ini tidak nak tunjuk power suami, makan power root, makan kopi jantan. Saya ustaz. Oi. Isteri saya tak komplain ustaz. Segala kopi saya balut ustaz. Cukup 6 bulan sakit buah pinggang. Abang, isteri ni nak tengok abang ni berwibawa ataupun tidak sebagai suami. Maka jadilah seorang suami yang bersyukur kepada Allah. Bimbing isteri kita, bimbing keluarga kita. Bila kita buat macam itu tuan-tuan, kita yang menjadi kepala, isteri akan hormat pada tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang ketiga yang saya nak ajak pada tuan-tuan, bila kita dah kahwin, senang. Kahwin ni tuan-tuan senang.
Di sekolah saya, saya ni di sekolah saya ada budak yang paling kecil 5 tahun. Pelajar yang paling tua 89 tahun. 1,000 orang pelajar duduk dalam pondok. Saya sediakan pondok. Pondok ni maknanya tempat belajar. Ada katil, ada bilik air, ada dapur. Duduk pondok. Pondok saya ada 300 lebih pondok. 300 unit pondok. Maknanya ada 300 orang warga emas yang duduk di sekolah saya. Tuan-tuan, mereka ni umur 60, 70. Yang paling muda pun dalam 48. Yang paling tua 89. 5 hari bulan 12 ni nak kahwin pasangan ni. 63 suami laki-laki dia, isteri dia pun 63. Datang pakcik ni. Datuk, nak cakap sikit 5 minit. Boleh. Saya nak kahwin. Oh, bagus. Dengan siapa? Dengan orang pondok sebelah saya. Oh, bagus. Masalah? Masalahnya macam mana ustaz? Kita pondok asing-asing. Boleh tak kita tebukkan dinding? Boleh. Tapi sewanya 2 juga. Nampak tuan-tuan ni. Duduk sebelah-sebelah berkenalan. Mata bertentang. 63 tahun dua-dua orang nampak. Itu muda 63. Yang paling tua kahwin 84. Suami isteri 63. Ustaz, saya nak kahwin. Dengan siapa? Dengan Pak Ji. 84. Tak apa, tak kisah. Dah bertungkat tu. Tak apa, saya redha ustaz. Kahwin dah setahun lebih dah tuan-tuan. Tongkat pun dah tak ada dah Pak Cik. Jadi abang-abang yang mana sakit lutut, nikah lain kan bang? Sihat walafiat bang. La ilaha illallah. Abang-abang kalau rasa nak kahwin, tak ada jodoh sini, pergi sekolah saya. Stok banyak bang. 69, 68, aman. Akak-akak stok laki-laki tak ada. Seorang je yang bujang lagi, seorang. Utu pun umur 70. Kalau akak nak boleh, saya recommend. Tapi kalau akak dapat dia untung, package. Gaut, kencing manis, jantung. Rasa darah tinggi pun ada, kak. 6 dalam 1, kak. Allah, tuan-tuan, oi. Bila kita sebut, kita ni daripada seorang dapat berdua, jadi suami isteri, tuan-tuan ingat senang-senang ke? Kahwin memang senang. Akad nikah praktis, aku terima nikahnya sah, sah jalan. Tapi tanggungjawab selepas itu, ujian selepas itu, masalah selepas itu sangat besar. Tuan-tuan, saya ni nak kata sibuk tak sibuk lah. Tadi setiausaha masjid tanya saya, Tok Imam tanya saya, ustaz dari mana? Dari Ipoh ke? Kami dah susah hati kalau ustaz jam ke apa ke. Saya kata saya dah berapa hari tak balik. Saya daripada mana-mana tu. Hari Rabu lepas saya di UiTM Arau Perlis. Khamis besoknya di Banting Kancung Darat. Hari Jumaat saya di Parit Raja Johor. Hari Sabtu saya di Skudai Johor. Hari Ahad saya di Keluang Johor. Hari Isnin saya di Teluk Intan Perak. Hari Selasa saya di Melaka pagi. Semalam saya di PJ. Pagi tadi saya di Putrajaya. Malam dengan tuan-tuan. Pagi besok saya di Shah Alam. Malam besok saya di Pulau Pinang. Jumaat saya di Kulim. Hari Sabtu saya di Johor Bahru. Hari Ahad di Masjid Negeri Shah Alam pukul 2. Malam saya di Lembah Ampang, Lembah Keramat. Woi ustaz, sibuknya. Tahu tak apa? Isnin depan saya di Ipoh. Selasa saya di Johor. Hari Rabu saya di Sibu. Hari Khamis saya di Banting pula. Hari Jumaat tuan-tuan, Nun di Pulau Pinang pula. Weh ustaz, bila ustaz tengok isteri?
saya tengok isteri orang lebih lama daripada tengok isteri sendiri. Mana ada tengok isteri sendiri? Ni cabaran saya. Cabaran orang rumah saya. Dia memang tercabar. Bayangkan tuan-tuan, cabaran saya berbeza dengan cabaran tuan-tuan. Cabaran kita ni tak sama, tetapi solusinya sama. Cara menangani cabaran adalah sama. Cabaran saya berbeza, kemana-mana isteri tak ikut, duk jaga anak. Cabaran. Makan di kedai, tak makan di rumah. Tidur di hotel, tak tidur di rumah. Duk dalam kereta, duk tengok driver PA, driver PA juga. Aduh, baik aku kahwin dengan korang, empat tuan. Saya baik jantan, dua-dua tu tuan-tuan. Ni cabaran saya. Tambah-tambah jadi sekarang, cabaran lagi hebat. Saya naik atas kapal terbang. Saya naik masuk aje, pramugari tepuk tangan. Allah Ustaz. Oh, sudah apa yang pula ni? Semalam tengok YouTube, tak sangka kena jumpa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Buat tenang kau eh. Saya pun duduk atas seat tu. Ustaz nak minum? Saya dah minum kat bawah. Kalau nak minum cakap tau. Okey, belum terbang lagi kau eh, biarlah. Sehari dia lintas lagi, ya Allah, best sangat, best sangat. Nanti ambil gambar tau. Ya. Sehari dia lalu lagi, ya Allah Ustaz. Dia ni minat kat aku ke? Nak kat aku kan? Bila dah elok sampai terbang, terbang tuan-tuan, dia datang, dia duduk bersimpuh dekat laluan. Ustaz, saya minat sangat. Terima kasih. Ustaz, nak cakap sikit boleh? Mak saya umur 63. Ada? Ustaz boleh tak kahwin dengan mak saya? Allah tuan-tuan. Putus harapan tuan-tuan. Ingatkan dengan dia. Itu cabaran. Itu yang untuk mak dia, untuk dia. Ustaz, saya rasa ustaz lah yang boleh bimbing saya ke syurga. Oh, sudah tuan-tuan. Rasa tak rasa tak, saya ceramah je. Tak. Saya duk cari, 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 cari. Ustaz lah. Ustaz dah membuka pintu hati saya, ustaz. Saya dah janda 40 tahun. Astagfirullahaladzim. Umur akak berapa sekarang? 63. Ustaz tahu tak? Akak tahu tak umur saya berapa? Tahu, 46. Kak, jauh kak. 20 tahun lebih kak. Tak apa ustaz. Saya boleh terima ustaz. Walaupun ustaz muda pada saya. Saya kata memanglah kak boleh terima. Yang tak terima saya. Tahu. Tapi kalau 23, insyaAllah. Cabaran. Apa cabaran tuan-tuan? Masing-masing ada cabaran. Cabaran kita apa? Mak mertua tak suka. Mak mertua banding-bandingkan kita dengan yang lain-lain. Asal balik kampung je, mak mertua tengok. Naik bas ke? Naik bas mak. Senang. Naik kereta apalah, payahlah, minyaklah, tolah pun naik bas tidur je mak. Memanglah kau senang. Orang nak tengok juga kereta je tengok abang long kau tu. Aduh. Aduh. Tu. Tahun depan naik pula ETS. Naik bas ke? Kereta api mak. Hai ya Allah. Bila nak beli kereta? Pun tengok menantu Pak Mat Tempel tu. Tiga kereta. Oh, mak mertua tak suka. Bila menantu yang dia suka balik, dia jamu milu tau. Kalau kita balik, dia jamu teh cak rimau. Ni cabaran kita mak mertua. Ada cabaran kita ialah isteri kita melawan, tak hormat. Sebab kita gaji murah, isteri gaji mahal. Cabaran kita ialah suami gaji mahal, isteri tak kerja apa, langsung suami tak hormat isteri. Tidur, makan, makan, tidur pun kau tahu. Cabaran. Dan cabaran itu bertambah lagi bila kita dapat anak. Dari seorang, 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 seorang. Kalau dulu tidur berdua, boleh lena sampai subuh. Sekarang dah ada anak menangis tengah malam. Dah jarang tidur dah mak. Elok nak tidur, anak menangis. Tidurkan anak. Tepuk anak. Elok anak tidur, suami pula menangis. Tepuk pula.
Ya Allah. Banyaknya cabaran tuan-tuan. Oh. Ni cabaran kita. Ingatkan bila anak tu besar, dia tak menyusahkan kita lagi dah. Dah pandai basuh berak, dah pandai naik basikal, dia pilih pula basikal lajak. Ni cabaran sekarang. Naik basikal lajak tu daripada luar tu, naik ke dalam masjid, parti sebelah tu imam. Geng basikal lajak. Bila masuk umur 13, dia tak main dah basikal lajak, dia main motor lajak pula. Wow. Lala rombong jatuh pada entah. Lepas dia main motor rempik pula dah, dia duduk seokok pula. Umur 15 tahun. Kemudian keluar malam tak balik. 2 pagi baru balik. 3 pagi baru balik. Bapak tunggu atas rumah. Bapak nak jumpa dengan kau, Sazli. Oh, sudah. Kau ke mana, Sazli? Biasalah bapak, saya tengok bola. Bukankah Selangor tak masuk akhir? Oh, sudah. Bapak, kalau bapak mendidik saya macam ini, cerita anakku Sazli. Ni cabaran kita ni, anak nombor satu macam ni, anak nombor dua macam ni, anak nombor tiga macam ni. Mari yang perempuan pula. Dulu pakai tudung, sekarang tudung singkat, baju pun sempit, naik motor pusing kampung. Kampung Seri Andalak, Kampung Seri Berkat, semua dia naik ronda. Rupanya dia jadi ahli jatuh kuasa MPKK sekarang. Duk ronda kampung anak dara. Mula-mula balik pukul 6, sekarang balik pukul 7. Lepas tu balik lepas isyak, lepas tu tak balik. Cabaran kita, anak dara kita tak balik rumah. Cabaran ini akan terus datang pada tuan-tuan. Maka saya cakap pada tuan-tuan, datanglah cabaran macam mana pun, yang boleh bantu tuan-tuan ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Sila rujuk surah Al-Muzzammil. Allah Ta'ala sebut terang-terang, sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan benda yang berat-berat. Tuan-tuan rujuk dalam surah Ali Imran ayat 186. Allah Ta'ala sebut apa? Latu belawun nafi amwalikum wa anfusikum. Kami akan uji kamu dengan harta-harta kamu. Kami akan uji kamu dengan diri kamu. Allah Ta'ala sebut lagi, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Harta kamu, anak kamu adalah ujian untuk kamu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, jadi kita kena buat persiapan sungguh-sungguh menghadapi ujian. Tuan-tuan lagi untung daripada saya. Tuan-tuan untung. Malam ni, tuan-tuan boleh balik rumah, makan nasi dengan anak-anak. Macam mana SPM kamu? Boleh, ayah. Bila nak habisnya? 26 hari bulan, ayah. Jawab dia elok. Jangan jadi macam ayah. Jangan kata SPM, SRP pun tak ada. Belajar dia elok. Kamulah harapan ayah. Saya pun ada anak ambil SPM. Tak jumpa dia, tak cakap dengan dia pun tuan-tuan. Duduk di asrama pula. Tuan-tuan lagi untung pada saya. Tuan-tuan lagi untung. Anak saya yang sulung nak kahwin 30 hari bulan ni. 30 November. Saya tak jumpa tuan-tuan jauh. Kalau jumpa kan datang pun. 30 hari bulan ni tuan-tuan nak kahwin anak sulung. Saya tak pernah jumpa pun mak bapak bakal besan saya. Isteri saya jumpa. Dia orang datang minang, bukan dengan saya. Minang dengan Tok Wan dia. Saya ceramah di Sarawak. Mana jumpa? Persiapan nak nikah, buatlah mama, ayah ikut je. Mama nak panggil orang, panggil lah. Nak sembelih lembu ke kambing ke unta ke, belas rah je lah. Minta maaf kakak, ayah sibuk. Kakak faham ayah. Tuan-tuan lagi untung daripada saya. Last saya jumpa isteri saya minggu lepas. Abang, bila balik? Khamis, malam Jumaat. Pandai pun pilih hari, eh? Astagfirullahaladzim. Yang mana faham, faham. Tak faham ke tak? Seminggu tak jumpa dia. Tuan-tuan malam ni jumpa, besok jumpa. Besok dia pergi kerja, tuan-tuan hantar dia dekat ofis. Bye-bye mama, bye-bye papa. Bye-bye papa.
tu yang miskin tu. Doa tu bagai papa, memang papa kedana tu tuan. Ubahlah, jangan panggil papa miskin suami kita kan. Saya tak ada. Tuan-tuan untung daripada saya. Sebab tu saya minta tuan-tuan, bagaimana nak menyelesaikan masalah ataupun menghadapi masalah yang besar? Nombor satu saya cakap, tolonglah enjoy dengan keluarga tuan-tuan. Nikmatilah keluarga. Jangan jadi macam saya. Saya tak menikmati keluarga saya. Makan jarang bersama, bermain jarang bersama, bercuti jarang bersama. Hidup saya ialah mikrofon, mikrofon, mikrofon. Dakwah, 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 dakwah. Sampai hampir mati 3-4 tahun lepas dengan dakwah. Itulah cita-cita pun, nak mati dengan berdakwah. Tengah-tengah ceramah kena serangan jantung. Oi, tuan-tuan yang mana pernah kena serangan jantung tahulah macam mana rasa sakit. Rasa jantung ni macam kena pijak. Dada ni ketak, sendak semuanya ada. Rasa macam batu empat. Keluar dalam Facebook Al-Fatihah, Ustaz Kazim meninggal dunia. Kalau ikutkan Facebook tuan-tuan, saya meninggal dah 3 tahun lepas. Ni yang datang ceramah ni zombie. Nombor satu, tolonglah enjoy dengan isteri. Esok kalau meninggal dia orang menyesal. Janganlah marah-marah. Jadilah suami yang romantik. Ni, tengah-tengah duduk dengar ceramah ni, dua-dua ada handphone. SMS lah. Yang dekat mana? Dekat pintu belakang sekali. Tak nampak pun ada. Mama nampak je abang. Ha, kan seronok tuan-tuan. Boleh duk sayang mama papa. Abang kat mana? Abang kat tepi dinding, memang mama tak nampak pun. Rupanya dia pengorat tom yam depan tuan-tuan. Nampak benar menipu tuan. Enjoy lah. Bercutilah bersama, berjalanlah bersama, bergurau-lah bersama. Dengan anak bergurau, wasahibuhuma fid dunya ma'rufa. Allah pesan dalam Quran. Allah pesan. Layan mereka baik-baik, wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Balik sekali lagi, bawa isteri naik motor. Papat sikit, jauh tu. Ini tidak, belakanglah sikit. Amboi. Astaghfirullahalazim. Tak enjoy. Akak-akak naik motor sekali lagi, rapat peluk dia. Kalau boleh, selubung suami dalam telkung. Akak yang bawa motor di belakang. Selesai masalah. Ini tak enjoy langsung. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Yang kedua, bagaimana nak dapatkan sakinah? Tuan-tuan, salah satu bentuknya ialah doa. Dan doa yang mustajab ialah ketika bersedekah. Tuan-tuan ni duk buat masjid ni, duit tuan-tuan berapa juta ni tuan-tuan duk bagi. Masa tuan-tuan niat hari tu sedekah wakaf, ya Allah, berkatilah keluarga aku, ya Allah. Duk masuk duit dalam tabung tu, ya Allah, rahmatilah anak-anak aku, ya Allah. Itu adalah saat yang mustajab. Dan malam ni tuan-tuan, kita nak doa lagi. Kita lancarkan lagi kutipan derma kita ni untuk majlis ilmu di masjid kampung Seri Aman ni tuan-tuan. Dan bila anak-anak kita kutip depan tuan-tuan nanti, bila nak masuk duit dalam tabung tu, niat, ya Allah, peliharalah anak aku, ya Allah, selamatkanlah keluarga aku, ya Allah, daripada fitnah akhir zaman, ya Allah. Janganlah masuk saja-saja malam kutip derma dah habis-habis, ha? Jangan cakap macam itu. Belum siap masjid kutip, lepas siap kutip apa ni? Jangan cakap macam itu.
Niat dalam hati, ya Allah. Tapi jangan lama sangat, ya Allah. Jadikanlah isteriku, isteri yang soleh. Anak-anakku, anak yang soleh. Orang sebelah kata, weh, akulah pula. Kamu seorang 10 minit bila nak ambil? Jadi tuan-tuan, saya lancarkan kutipan derma untuk majlis-majlis ilmu di Masjid Kampung Seri Aman. Dipersilakan. Mana dia anak-anak kita? Oh, dah ada dah. Subhanallah. Mana tabung? Jalan. Okey. Baik. Tuan-tuan, kenapa saya suka tuan-tuan derma, tuan-tuan wakaf? Sebab Allah Ta'ala akan gandakan balik sedekah yang tuan-tuan sedekah, derma yang tuan-tuan wakaf. 6 bulan lepas saya pergi ceramah di Kedah. Dewa minta saya lancarkan kutipan derma untuk mahat tahfiz dia orang. Maka anak-anak tahfiz ni tuan-tuan kutiplah tengah-tengah ceramah di Padang. Ada satu tuan haji, bila adik-adik ni kutip derma depan dia, dia tak masuk pun duit dalam tabung tu tuan-tuan. 10 sen pun tak masuk. Dia buat bodoh. 2 hari lepas tu tuan-tuan meninggal pakcik tu. Jadi abang-abang kalau rasa nak meninggal, buat bodoh lah kat tabung tu, insyaAllah. Lagi 2 hari kita ramai-ramai buat tahlil, ya, insyaAllah ya. Jadi kalau rasa tak nak meninggal lagi, baik panggil balik budak tu tuan-tuan. Baik, kenapa yang saya ajak tuan-tuan dan tuan-tuan pun dah buat dah masjid? Saya rasa seronok. Duit ni, masjid ini adalah duit daripada jerih perih tuan-tuan. Ada arwah yang telah meninggal dunia yang wakaf ni tuan-tuan. Senang dalam kubur sekarang. Ada yang tuan-tuan wakafkan buat masjid ni dulu untuk arwah mak-mak kita. Bercahaya kubur dia orang tuan-tuan. Alhamdulillah. Dan kita yang masih hidup dalam dunia, tuan-tuan tunggulah apa yang Allah nak balas akibat daripada tuan-tuan berwakaf, bersedekah. Saya tak kata saya baik, na'udzubillah. Saya tak kata saya ni baik, tak. Saya cuma cerita. Saya mula berceramah tahun 1990. Tahun 1990, waktu saya sekolah, saya dah mula ceramah. Maknanya tuan-tuan, saya dah berceramah 29 tahun, hampir 30 tahun saya berceramah. 30 tahun saya ceramah, saya ni termasuk ustaz otai di Malaysia. Tahun 93, 94, 95, 96, ada tuan-tuan kenal saya? Tuan-tuan tak kenal saya. Saya hanya mengajar kitab, saya mengajar di masjid surau di Ipoh. Tetapi tuan-tuan, tahun 2004 saya fikir dah sampai masanya untuk saya membuat mahat tahfiz sendiri. Saya pun buat mahat tahfiz, ambil duit, beli tanah, buat wakaf, saya buat pondok, 8 buah pondok. 2005 siap. Bila saya buat saja 2005, televisyen panggil saya. Nama dia rancangan Halaqah. Mula-mula saya masuk TV 2005-2006, Halaqah TV9. Siaran langsung. Lepas saja saya bela orang tua, jaga orang tua, buat anak yatim punya tahfiz, Allah bagi rezeki, saya masuk televisyen. Lepas saya masuk televisyen tuan-tuan, datang syarikat Alias Salam. Dia kata, ustaz, kami nak buat ustaz, ceramah ustaz disidikan. Maka pada masa itu tuan-tuan pergi ke seluruh Malaysia, di pasar malam, CD Ustaz Kazim ada. Royalty dia, masuk sekolah, buat lagi pondok. Lagi buat untuk orang tua-tua, buat pengajian, lagi Allah bagi rezeki. Tak lama selepas itu, JAKIM RTM telefon saya, ustaz, kami nak jemput ustaz masuk forum perdana Ehwal Islam. Boleh ustaz? Boleh. Bila? Boleh, insyaAllah. 2011, 2012.
pertama kali masuk forum perdana. Saya pakai baju Melayu, forum dengan mufti Perak. Saya tengok semua ahli panel serius. Saya kata kalau saya pun serius, serius lah. Pertama kali tuan-tuan ahli panel menyanyi dalam forum perdana. Ustaz, apa khabar? Khabar baik. Sihat Ustaz? Oh, tum si acakonai. Terkejut Ridwan T. Mana dari mana pula ni tuan-tuan? Penerbit tu buka dia punya earphone tu. Ha? Kameramen berhenti tengok kamera tuan-tuan. Tak pernah ahli panel forum nyanyi tuan-tuan. Lepas-lepas menyanyi lagu Hindustan, semua orang kata, panggil Ustaz Kazim forum. Tiap-tiap minggu forum perdana. Naik lagi sekolah agama rakyat. Sedekah lagi buat sekolah agama rakyat. Datang pula Astro. Ustaz, kami daripada tim Astro, kami nak panggil Ustaz buat rancangan kekeluargaan. Tajuk dia belum lagi, Ustaz akan jadi host. Satu jam, setengah jam, 77 sampai 7:30 adalah time untuk Ustaz. Boleh tak Ustaz? Boleh. Ustaz boleh bagi tajuk apa? Kalau boleh kita ambil pada lagu P. Ramlee ke Ustaz? Ustaz pandai menyanyi lagu P. Ramlee. Kamu nak lagu apa satunya? Lagu Pak Jodoh? Kalau jodoh tak ke mana. Okey, kalau ada jodoh. 2013. Meletup sampai dimasukkan dalam anugerah meletup era top 5. Oh, calon-calonnya kalau dah jodoh. Astagfirullahalazim. Demo telefon saya, Ustaz kena datang Ustaz. Tak payah, saya cakap ampunlah pergi. Satu-satunya rancangan agama yang dicalonkan rancangan paling popular tuan-tuan. Kalah juara, masuk sama dengan juara lagu tuan-tuan. Ustaz Kazim. Lagi orang panggil sampai ke Brunei, Singapore, Australia, Mekah, Jeddah, semua saya pergi. Penangan kalau dah jodoh. Walaupun ramai yang tak suka, dia panggil kalau dah bodoh, lantak engkau lah. Saya bela orang tua, saya sedekah bela anak yatim, saya buat tahfiz, pelajar daripada 16 naik 500. TV3 panggil saya. Ustaz, masuk Al-Kuliah? Boleh. Ustaz, masuk yang ni Ustaz? Boleh. Ustaz, kami nak buat rancangan talk show pada Ustaz. Talk show pada Ustaz. Rancangan apa pula? Kopi bersama Ustaz Kazim. Boleh. Ustaz temu ramah artis. Boleh. Masuk season yang kedua, Pamoga tajam. Kopi Pamoga bersama Ustaz Kazim. Begini saya kena buat. Enggak, tuan-tuan. Dah. Saya tanya dengan Wida, saya pun kena buat ke doktor? Oh, kita tajuk. Tu buatlah. Oh, sudah tentang gini. Belasah lengkap. Datang pula Astro Ustaz, kita nak buat pencetus rumah. Ustaz jadi juri, Ustaz jadi pengetua. Okey. Datang pula TV 3 Ustaz, kita nak buat da'i Ustaz. Okey. Datang TV Hijrah, 30 minit Ustaz Kazim. Datang manisnya cinta Ustaz Kazim. Segala TV Ustaz Kazim tuan-tuan. Rupa-rupanya dengan sebab kita bersedekah, Allah buka pintu-pintu yang kita tak pernah sangka. Sebab tu tuan-tuan buat masjid ni, Allah buka pintu-pintu rahmat dalam rumah tuan-tuan. Isteri jadi soleha, anak jadi soleh, anak jadi baik, anak jadi cakap dengar, anak yang boleh dilentur. Salah satunya ialah sedekah. Kita selalu bercakap, Ustaz, kenapa anak saya degil? Kenapa anak saya melawan? Jangan tanya anak, tanya awak. Berapa banyak awak sedekah? Tabung Jumaat tolak, tidur. Dah jauh tabung, jaga pula. Dah lepas, alhamdulillah. Kenuri tak pernah buat. Anak yatim kau tak pernah sedekah. Orang susah kau tak pernah sedekah. Takkan miskin orang yang bersedekah tuan-tuan. Allah. Tuan-tuan ni kalau rajin lah. Saya tu naik kereta tu. Van saya.
seminggu punya baju, seminggu punya stok seluar dalam, baju dalam, semua satu stok. Satu minggu balik pula, keluar balik. Tuan-tuan, orang Melayu ni ceramah punya baik tuan-tuan. Habis ceramah buah, habis ceramah hamper. Agak-agak tuan-tuan, kalau 7-8 saya ceramah, agak-agak hamper pun banyaklah kereta. Buah banyak tuan-tuan. Mana makan ya? Saya dapat satu warga, saya singgah dekat RNR, saya panggil budak-budak, akak-akak, abang-abang yang duk cuci tandas tu. Kak, kenapa Ustaz? Makan lah, rezeki. Pakar untuk makan buah apple, buah anggur. Ni lebih ni, ambil kat akak lah. Terima kasih Ustaz, murah rezeki Ustaz. Murah sungguh tuan-tuan. Tiap-tiap kali saya singgah RNR, kalau mereka nampak saya, kejap Ustaz. Apa yang kak? Nak bersih tandas dulu. Okey, masuk. Subhanallah tuan-tuan. Nampak ada akibat daripada sedekah kita ramai kawan? Saya ceramah di Johor tuan-tuan. Bunga telur ni, atas pentas ni. Tak nampak saya, nampak telur. Punya banyak ni bunga telur tuan-tuan. Oh ya Allah. Allah. Orang Johor kalau ceramah maulud, kalah negeri lain. Mebak. Dalam hati saya kata, rasa-rasa dapat sejambak bunga telur. Habis-habis ceramah saya tanya driver, ada ke rezeki bunga telur tu? Dia orang tak bagi pun Ustaz, tak ada pun. Alhamdulillah. Tak dapat walau sebiji. Malam besok ceramah pula, 10 jambak atas mentah. Saya kata semalam saya tak dapat pun, mudah-mudahan hari ni dapat lah kot. Satu jambak dapat tuan-tuan. Dengan bangga buat masuk dalam kereta. Malam-malam duduk naik kereta tu, ambil telur pecahkan. Makan-makan masin pula, astagfirullahaladzim. Telur masin tuan-tuan. Sabar je lah. Jadi doa lah, bila tuan-tuan banyak sedekah, doa Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Doa lah, ya Allah, jadikanlah pasanganku, anak-anak zuriatku, ya Allah, penyejuk mata hati aku, ya Allah. Saya ni tak banyak pahala, tak banyak ibadat, kerja saya hanya berdakwah, berceramah. Tadi masa saya turun daripada bilik saya nak datang ke tempat tuan-tuan, jam. Saya doa dalam kereta, saya baca surah Al-Muzzammil. Doa, ya Allah, kalaulah ada pahala aku datang mengajar ni, ya Allah, lembutkanlah hati anak-anakku, ya Allah, jauhkanlah mereka daripada fitnah, ya Allah, selamatkanlah akhlak mereka, ya Allah. Doalah tuan-tuan oi. Sebab tu yang ketiga saya minta, nak berhadapan dengan cabaran yang begini besar. Kita tak tahu lagi, kalau dulu cabaran kita, anak-anak kita ialah dadah, takut. Anak-anak dengan ganja, dengan gam. Sekarang bukan lagi cabaran dadah, gam, ganja. Apa cabaran kita? Liberalisme, pluralisme, akidah. Hari ini anak-anak muda dah mula tak percaya pada Tuhan, menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak muda hari ini mula mempertikaikan Quran. Sampai dia berani bercakap, Tuhan ni ada lah. Nabi Muhammad bukan ada jasa. Nabi Muhammad ni biasa-biasa je. Sampai ada yang kurang hajar. Dia cakap, saya master Ustaz. Saya master, okay? Master. Soalan saya, Nabi Muhammad master di mana? Oh, tuan-tuan. Cabaran hari ini, dunia hari ini tanpa sempadan, dia boleh masuk dalam rumah kita. Tuan-tuan kata, anak tuan-tuan baik, saya tak bagi campur Ustaz. Dia balik sekolah dalam rumah. Dia asal balik rumah je, duduk dalam rumah. Tak keluar rumah. Anak saya baik Ustaz. Baik engkau cakap, ni menatang ni. Walaupun dia tak keluar daripada rumah, segala-gala ada di sini tuan-tuan.
Dia belajar buat bom di sini, dia belajar tentang agama lain pun di sini, dia belajar benda yang bukan-bukan pun di sini, tuan-tuan. Sebab tu kita kena ingat, di akhir zaman, kemusnahan keluarga kita datangnya daripada bumbung rumah kita. Hari ini kita dapat sungguh, tuan-tuan, kata-kata tu. Dari bumbung kita tu ada apa? Ada aerial. Di bumbung rumah kita tu ada apa? Wi-Fi, tuan-tuan. Di bumbung rumah kita tu ada piring satellite. Di situ yang kita kena kontrol. Sebab tu saya minta pada tuan-tuan, nak berhadapan dengan benda yang sangat hebat, saya dengan cabaran saya, tuan-tuan dengan cabaran tuan-tuan, solusinya satu. Apa dia? Balik pada Allah. Allah yang jodohkan kita, kita balik pada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayang tuan-tuan, ayat tu dia baca hanya untuk orang mati. Dia accident. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayang. Kenapa ustaz bila kita ditimpa musibah, kita baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Tuan-tuan, musibah tu supaya kau balik pada Allah. Benda yang tak seronok supaya kau balik pada Allah. Cuba tuan-tuan tengok bola. Tengok bola Selangor lawan JDT. Tengok. Tengok macam mana main bola. Terkena palang gol tendangan daripada pemain Selangor. Tuan-tuan yang tengok di rumah apa? Allah. Satu lagi tenang. Oh, tidak dapat diselamatkan oleh penjaga gol. Jadi ni Allah sikit lagi. Kali yang ketiga, gol. Tuan-tuan kata apa? Yeay. Ada tuan-tuan sebut, Allah. Tawabatlah orang tak ada. Bila tak masuk gol, bila CP, kena palang. Allah, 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 Allah. Tapi bila gol, yeay. Digoncang kepala anak dia sentuh. Kenapa bila gol? Allah! Tak ada, tuan-tuan. Taubat lahum tak ada. Sebab tu Allah bagi kita susah. Sebab tu Allah bagi kita sakit. Sebab bila sakit, banyak sebut nama Allah. Ni orang sakit. Nak bangun dari kerusi ni pun Allah. Pelan-pelan bang. Pelan-pelan. Allah. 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 Nampak? Saat lagi nak duduk balik. Allah. Allah. Banyaknya kalimah Allah. Nak tukar daripada wheelchair naik atas katil. Pelan-pelan bang, pelan-pelan. Allah, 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 Allah. Amboi. Waktu sihat tak pernah sebut Allah. Sakit pandai pula awak sebut Allah ya. Allah. Lagi panjang Allah dia sebut. La ilaha illallah. Sebab tu maksud inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Engkau balik pada Allah. Bila kau susah, balik pada Allah. Bila kau payah, balik pada Allah. Sekarang ni, tuan-tuan nak rumah tangga kita sakinah. Apa dia? Balik pada Allah. Sebab Allah yang jodohkan, Allah yang bagi rezeki. Baliklah pada Allah. Macam mana ustaz? Qumil lail illa qalila. Bangunlah semayang malam. Walaupun sedikit. Saya minta pada abang-abang, kalau abang-abang nak jadi suami yang hebat, bapa yang hebat, dihormati oleh isteri, dihormati oleh anak-anak, petua dia sangat senang, tolong sembahyang malam. Ni tuan-tuan, Allah sebut dalam surah Al-Muzzammil, balik semak surah. Saya sebagai pendakwah, saya sebagai penceramah, saya kena ada kuat. Ada orang cakap, kuat ni kena makan makjun. Kuat ni kena makan suplemen. Kuat ni tak. Kalau kau nak kuat, minta daripada Allah semayang malam. Abang-abang. Abang-abang akan diuji macam-macam tentang anak. Saya bela orang tua-tua bang. 15 tahun bang. 15 tahun saya bela beratus-ratus warga mas di sekolah saya. Saya cakap pada isteri saya, Mama, kalau boleh, biarlah kita mati. Tak sempat tua pun tak apalah, Mama. Saya takut.
mak dia dipotong kaki, kencing manis. Abang, mak abang ni tak ada kaki dah. Boleh tak datang tengok mak sakit? Tengoklah hari Ahad kita senang. Hari ni sibuklah Ustaz. Itu jawapan dia. Ada yang mati. Sebelum dia mati, saya telefon mak abang tenat di hospital. Saya sibuk Ustaz. Malam ni ada meeting pula, besok pun ada meeting lagi. Tak apalah Ustaz, tolong tengoklah apa-apa perkembangan bagi tahu ya. Okey. Mati mak dia. Abang, mak abang baru meninggal. Okey Ustaz, tunggu sampai saya datang Ustaz. Tolong Ustaz, saya cancel meeting. Saya kata tak payahlah abang, dia dah meninggal pun. Bukan abang boleh minta maaf pun. Tak sesak terus, lantak kau lah. Waktu kau boleh minta maaf, kau tak datang. Dah meninggal, kau sibuk pula. Dia arah saya pula, jangan kebumikan selagi kami belum datang. Eh, kau, aku nak pergi ceramah ni. Lain kalau kau datang, mayat tu hidup balik, saya tunggu lah. Tuan-tuan, yang paling menyentuh hati saya, tuan-tuan, mak dia bagi saya 3,000. Ustaz, ni 3,000. Biar apa ni kak? Kalau saya meninggal, Ustaz uruskan. Kalau saya meninggal dulu, akak uruskan saya. Tak adalah, kalau ikut adat, akak dah mati dulu. Ustaz muda lagi. Tak tentu kau eh. Tapi sebagai amanah, saya simpan. Nombor dua Ustaz, nak minta tolong ya. Kalau saya mati, jangan bagi tahu anak-anak. Saya bila dia cakap jangan bagi tahu anak-anak, saya terus nyandor dan menitik air mata saya. Kenapa kak cakap macam itu? Anak-anak kita tu kak. Anak Ustaz. Saya duduk dengan Ustaz 3 tahun, masuk tahun keempat. Sekali pun dia orang tak telefon. Sekali pun dia orang tak datang tengok. Saya ni mak dia orang tu. Jadi kalau saya mati Ustaz, Ustaz jangan bagi tahu. Bila dia meninggal tuan-tuan, saya tak gamak tak bagi tahu. Cari dalam fail, tengok alamat anak dia, telefon 2-3 nombor baru dapat mak meninggal. Ni tuan-tuan, anak-anak kita cabaran. Tuan-tuan ingat anak-anak tuan-tuan yang duduk berlari di luar tu nak belah kita ke nanti? Satu suami isteri bawa dua beg, suami satu beg, isteri satu beg. Masuklah pakcik, duduk pakcik, duduk. Boleh saya tolong? Minta pondok satu. Pondok penuh lah pakcik. Satu je Ustaz, takkan tak ada untuk kami. Saya pun tengok dalam komputer, mana pondok yang kosong, yang tak ada orang duduk. Ada pakcik, tapi kena repair. Pintu tandas rosak, pintu ni rosak. Rumah pakcik di mana? Saya ada 5 anak. Oh, silap saya Ustaz. Saya ada 5 tanah, 5 rumah. Saya bagi siap-siap dekat anak-anak saya. Saya takut kalau saya mati, nanti dia akan merebut harta. Saya bagi siap-siap. Jadi rumah yang kami duduk ni, yang ni saya bagi pada anak saya yang nombor 3. Tanah tu dah tukar nama pada nama dia, kami duduk dah lagi. Rupa-rupanya Ustaz, dia buat loan, dia caga rumah kami, dia tak bayar, bank rampas rumah kami. Bank sita Ustaz. Habis tu, kami kena keluar. Tak ada rumah nak duduk dah Ustaz. Kami harap pada Ustaz, bagilah rumah Ustaz. Tuan-tuan ingat bila tuan-tuan ni ada harta, tuan-tuan bagi siap-siap harta pada anak-anak, tuan-tuan boleh tidur lena. Jangan harap tuan-tuan. Simpan untuk bahagian tuan-tuan. Anak zaman sekarang ni kita tak tahu tuan-tuan. Dia boleh jual, dia boleh buat loan, dia boleh gadai. Kita jadi merempat. Sebab tu kalau tuan-tuan nak bagi harta, bagilah. Tapi jangan semua. Ada benda hak aku simpan untuk isteri aku, untuk suami aku.
Sebab kita hari ni takut anak bergaduh, takut anak bergaduh, takut anak bergaduh. Tak, tuan-tuan. Kita dulu dihalau. Saya bela ramai, tuan-tuan. Tuan-tuan nak tanya apa pengalaman saya bela orang tua? Ada satu makcik pakai jubah putih, tudung putih, bawa beg, dia letak dekat pondok keselamatan, jaga. Jaga telefon. Ustaz, ada makcik ni. Saya pergi tanya dia, kenapa makcik? Tak tahu. Anak kata, sini sekolah Ustaz Kazim. Habis tu, dia tinggal makcik, dia balik terus. Makcik ingat tak nombor telefon anak? Tak ingat. Orang tua mana ingat, tuan-tuan? Yang muda pun tak ingat, hilang handphone, menangis lah dia. Dulu kita tulis, kita ingat nombor telefon. Sekarang mana ingat? Tambah orang tua, berapa nombor makcik? Tak tahu. Anak makcik duduk di mana? Kuala Lumpur. Yelah Kuala Lumpur. Banyak makcik, setapak ke? Bukit Bintang ke? Ampang ke? Tak tahu. Oh, sudah tuan-tuan. Tak apalah, mari duduk. Duduk. Bagi makan apa semua. Semayang subuh, saya tengok dia tak datang. Semayang zuhur, saya duduk tengok penuh dia, tak buka. Kipas duduk berjalan, lampu menyala. Maknanya ada orang. Cik, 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 senyap. Saya panggil tukang kebun, pecahkan pintu. Pecah pintu, tuan-tuan, mulut dah berbuih. Rupanya tuan-tuan dia dah apa? Telepon ambulans, telepon Jabatan Kebajikan, tolong settle. Kami tak tahu anak dia duduk di mana, kami bergentang. Ni anak kita ni cabaran, tuan-tuan. Cabaran yang akan kita hadapi. Sebab tu saya minta nombor tiga pada tuan-tuan. Jomlah bangun sembahyang malam. Minta kekuatan Allah pelihara keluarga kita. Allah bagi kesabaran pada kita. Dan yang terakhir, tuan-tuan. Yang terakhir, saya bila ceramah di luar negara, saya ceramah, yang terbaru saya ceramah di Oxford, di London. Saya tengok anak-anak bangsa kita ni, tuan-tuan, subhanallah. Diorang pula lebih daripada kita pula, padahal hidup di London tu. Bagus, kuat. Saya pergi ceramah di Jepun, di Kobe, Jepun. Yang kutip derma nak buat masjid tu orang Melayu kita. Dia jemput saya ceramah. Masjid dia turun bawah tangga, bawah tanah. Saya tanya mana dia, masjid hampa ni. Ada tak? Main depan sikit, depan sikit. Saya berjalan-jalan, tang mana masjid? Tang bawah. Bawah, mu ke bawah. Yang ni yang kami nak buat kompleks Islam baru, pusat Islam baru. Berapa puluh juta yen ni pula-pula tuan-tuan. Yang cari duit tu, anak-anak bangsa kita hebat. Saya ceramah di Australia tuan-tuan, ada radio Melayu. Radio Melayu tu, orang Melayu kita yang buat untuk 25,000 orang Melayu Islam. Buat program agamanya bagus. Tuan-tuan, dia duduklah di mana pun, walaupun di negeri orang kafir sekalipun, kalau kita perkuatkan iman, anak-anak ni akan terpelihara iman dia, insya-Allah. Tuan-tuan tak payah gaduhlah. Dia duduk di KL ke, dia duduk di Ipoh ke, dia duduk Singapura ke, dia duduk di mana pun, Allah pelihara. Yang keempat, macam mana tuan-tuan nak dapat pemeliharaan daripada Allah untuk kita, untuk keluarga kita, anak-anak kita? Jawapan dia di sini. Ni, rumah Allah. Tuan-tuan nak ada Allah jaga anak kita. Saya ni tuan-tuan, anak saya 3 orang universiti. 2 orang asrama penuh. Saya tak ada jumpa anak. Siapa jaga anak saya duduk di U? Dia ada kawan dia. Dia ada kawan dia. Dia ada motor dia. Saya pula jarang jumpa dia. Duduk rumah sewa pula.
Sebab tu saya nak ajak pada tuan-tuan pegang pada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, "Man shallas subha fa huwa fi dhimmatillah." Siapa yang sembahyang subuh, orang itu akan dipelihara oleh Allah. Siapa yang datang ke masjid sembahyang subuh berjemaah, Allah jaga keluarga dia. Saya nak ajak pada tuan-tuan, jom kita sembahyang subuh berjemaah di masjid. Bawa anak, bawa suami, bawa bapa, datang sembahyang. Tuan-tuan tengok anak tuan-tuan jadi baik. Penuhkan masjid kita ni dengan subuh. Nabi sebut, siapa yang datang ke sini waktu subuh, solat subuh berjemaah, fahuwa fi zimmatillah. Dia akan dipelihara oleh Allah. Jadi ni cabaran untuk kita. Bawa lah anak-anak kita sebelum pergi sekolah, mayang subuh. Dan Tok Imam tu tak yalah baca banyak-banyak sangat, dia orang nak sekolah. Ni dia tengok ramai pula, ay masa ni lah pun, oh dah sudah tuan. Satu rokaat, empat muka dia belum. Tak sempat salam, balik imam. Ringankan sikit, tak apa. Tuan-tuan, saya ada kawan orang India daripada Ahmadabad di India. Dia kata, "Ustaz, saya orang India. Nama tempat saya Ahmadabad." "Apa masalah?" "Di sana Ustaz, orang-orang Hindu dia akan tunggu orang Islam balik sembahyang subuh." Apa dia buat? Dia orang bawa itu skuter, tiga tayar punya skuter. Dia bawa orang balik sembahyang subuh, free naik kereta dia, motosikal, taksi dia, tut-tut dia tu. Sebab dia kata, bawa balik orang sembahyang subuh berjamaah, rezeki dia banyak hari tu. Ni orang Hindu tuan-tuan. Dia percaya dengan hadis Nabi, orang yang sembahyang subuh, Allah jaga. Sebab tu kalau tuan-tuan nak bergaduh, tanya dulu, subuh di mana? Nak bergaduh dengan dia, tanya dulu, "Kamu sembahyang subuh tak?" "Ha, elok bergaduh, menang kat aku." Tapi kalau dia kata, "Kamu sembahyang subuh tak?" "Di masjid setiap hari." "Saya tu imam." "Assalamualaikum." Takkan menang tuan-tuan. Allah jaga orang sembahyang subuh. Jadi ceramah kita malam ni, kita pegang satu benda ya, daripada empat benda, bagaimana nak jadikan keluarga kita tenang. Salah satunya ialah sembahyang subuh berjemaah. Dan saya suka nak beritahu pada tuan-tuan, di sekolah saya, setiap hari Isnin, semua orang kena puasa. Pelajar saya yang dewasa, ada 600 orang puasa. Hari Khamis, puasa. Dan kami sediakan jamuan berbuka puasa percuma untuk dia orang. Dan malam Jumaat, qiyamul lail. Tiap-tiap malam Jumaat. Dan selepas subuh sembahyang Jumaat, kami akan baca suratul Kahfi. Mudah-mudahan Allah selamatkan daripada fitnah dajjal. Jadi saya syorkan pada tuan-tuan, hari Jumaat kita kerja, kita susah. Kalau begitu, buatlah qiyamul lail pada hari Jumaat, malam Sabtu, atau Sabtu, malam Ahad, seminggu sekali, sebulan sekali ke, bawa anak-anak kita qiyamul lail, sujud pada Allah, baca Quran elok-elok, waratilil Qurana tartila, baca elok-elok pada waktu pukul 3 pagi, 4 pagi. Kalau tak boleh buat di masjid, buat di rumah, sembahyang dengan anak kita. Tuan-tuan ambil tapak tangan tuan-tuan, tuan-tuan letak di dada anak tuan-tuan. Habis sembahyang. Jangan waktu sembahyang tuan-tuan letak. Janganlah batal sembahyang pula. Dah habis sembahyang, letak di belakang dia ataupun di kepala ubun-ubun dia. Tuan-tuan baca, "Allahu latifum bi'ibadih yarzuku man yasha' wa huwal qawiyul aziz." Aiman, mai sini, kamu pula. "Allahu latifum bi'ibadih yarzuku man yasha' wa huwal qawiyul aziz." Siti, mai. Allah, jangan letak di dada dia pula. Dia Siti, umur 16 tahun. Tak repot polis lah. Tak di dada dia.
Surah Asyura ayat 19. Ayat melembutkan hati anak-anak. Yang kedua, saya nak bagi petua pada tuan-tuan. Anak kita degil, anak kita melawan, suami degil, isteri degil. Saya minta pada tuan-tuan, ni beras. Ni beras. Beras apa ustaz? Gelas. Tahulah gelas. Saya buat perbandingan. Ni beras, beli sekampit, buka. Tuan-tuan baca pada beras tadi, surah Taha ayat 55. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ini satu doa menjadikan anak yang samsing, anak yang belagak, suami yang belagak, isteri yang sombong jadi lembut hati dia. Surah Taha ayat 55. Tolong baca sebanyak 55 kali. Kemudian beras tadi tuan-tuan masaklah tuan-tuan. Yang terakhir, satu petua yang saya nak ajar pada tuan-tuan. Okey. Bila tuan-tuan ni nak makan, nak minum. Saya tadi saya sebut saya ni makan di restoran lagi banyak daripada makan di rumah. Makan di warung, bungkus tepi jalan lagi banyak daripada makan di rumah. Sebab tu saya tak heran saya kena santau sebanyak 4 kali. 4 kali saya kena santau tuan-tuan. Sakit, kena santau. Jadi kurus, muntah, muntah darah. Badan ni berbisa-bisa, keluar bisa daripada badan ni sakit. Saya makan tuan-tuan nasi jadi ulat. Saya makan nasi jadi ulat, makan 2 suap. Suap yang ketiga baru perasan ada ulat. Saya operate 4 kali tuan-tuan. Dalam perut saya ni, doktor kata ada satu benda putih mengganggu perut saya. Operate, bila buat buka, tak ada tuan-tuan. 4 kali. Bukan kata check MRI je. MRR tu pun saya check. Jadi saya tak nak benda-benda ni kena pada abang-abang. Cukuplah saya seorang kena. Jadi saya nak ajar petua pada abang-abang kakak. Sekarang saya makan bihun. Saya makan bihun ni tuan-tuan. Saya jawab soalan dalam Facebook. Tengah duk jawab soalan, pinggan ni pecah. Tak semena-mena, meletup macam pistol. Saya tengok dah terbelah dah. Satu kali saya makan laksa. Laksa tu dalam dia ada rambut yang halus-halus yang potong-potong tu dalam laksa. Saya kata pada toki kak, kalau saya makan ni kak, batuk kak, kedai kak ni kena santau. Sekarang saya nak ajar pada tuan-tuan, apa cara nak buat kalau tuan-tuan nak mengelakkan santau? Nombor 1. Baca surah Al-Fatihah 7 kali. Kemudian tuan-tuan baca surah Hud ayat 56 sekali. Inni tawakkaltu 'alallah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi 'ala siratin mustaqim. Yang ketiga, tuan-tuan baca surah At-Taubah 128 129. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaih sampai habis. Baik, dah habis makan, tunggu sekejap. Kalau rasa seronok nak makan, masuklah kedai. Kalau rasa tak seronok, balik. Kalau kita dah duduk, mudah-mudahan Allah pelihara kita, pinggan ni boleh pecah, gelas ni boleh pecah. Kalau begitu, balik jangan makan. InsyaAllah tuan-tuan. Ustaz, sepanjang ustaz baca-baca ni, ustaz nampak apa? Tak nampak apa. Cuma saya rasa dan saya tengok pinggan pecah, gelas pecah. Yang tu biasa. Sekali ya saya nampak, habis saya baca dalam kereta, saya nampak restoran depan saya tu ada satu lembaga hitam tuan-tuan duk kencing dekat laut ni. Yang tu saya nampak. Sekali tu ya, lepas tu saya tak mau dah. Ya Allah, aku tak mau. Patutlah ramai gila orang makan. Ada benda menderem tu. Yang banyak saya jumpa lepas saya baca doa ni, lembaga besar tiang tu, tiang orang perempuan. Ha, tinggi itulah tuan-tuan. Duk memanggil orang masuk kedai.
warna oren, warna kuning, warna merah. Bawah dia ada angin gitu. Kadang-kadang dia rukuk ke bawah pergi, naik atas balik. Selalu kat sisi minyak banyak tu. Yang mana faham-faham, tak faham sudah tak. Tak guna tu ustaz ni. Baik, tuan-tuan, tiga petua saya bagi pada tuan-tuan. Mudah-mudahan kita dapat kerahmatan, keberkatan. Jadi tuan-tuan, saya undang tuan-tuan melawat ke sekolah saya. Dan tarikh lawatan akhir tahun ini ialah pada 29 hari bulan Disember. Dan hari itu saya akan bagi ijazah talaqi petua-petua amalan saya yang selama ni saya simpan berbelas-belas tahun. Saya tak amal pada orang. Kalau tuan-tuan perasan ceramah saya dalam YouTube, dalam Facebook, sejak setahun ini mula saya cerita petua. Sebab kawan saya meninggal dua orang selang sebulan. Dan saya perasan saya pun nak meninggal. Saya takut kalau saya meninggal, ilmu-ilmu ni akan hilang begitu saja. Sebab itu saya mulai minggu lepas, saya dah ajar orang. Minggu lepas 1,600 orang datang nak ambil ijazah ni. Jadi kalau tuan-tuan nak, 29 hari bulan 12 saya buat lagi sekali. Datanglah percuma, saya tak kenakan duit pun. Datanglah belajar. Cuma tuan-tuan perlu dapatkan buku saya. Tajuk dia Petua Ustaz Kazim di Gerai Al-Barakah. Harga dia RM10. Tuan-tuan niatkan untuk derma sekolah saya. Saya tak minta derma untuk sekolah saya. Saya minta tuan-tuan beli saya barang dia, saya masukkan derma di sekolah saya. Mudah-mudahan ada manfaatnya tuan-tuan. Baik, kita tutup dengan ucapan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.